Yeah, ya, mas Briano. Mang le mer le fon le momento be itneran ba. Ya motor le tahu dia be, tahu dia le fon dah. Si rasul tulah sini general, hamus tulah ni general. Mabe hamus general lah tulah motor A tidak. Katua setiap ni. Turut. Ni kontak tu pelan dia, ni cerita se kontak letter ni. Ni yang tulah. Be. Heta mal dal ni on ni dal ini ni ni. Heta ni central moment tu. Central. Selesai sebab itu central. Ah central lah sebenarnya. Mahal aku ini semua tu lah. Eh moment itu ni ada siapa ni? Papa sih ni ni. Mangan leh merlefon leh moment tu be. Itu ni renwa. Ya motor leh tahu dia ambe. Tahu dia lefon dah. Si rasul tulah sini general, hamus tulah ni general. Mabe hamus ni general lah tulah motor A tidak. Ya tulah nama. Ini lalur buat dia. Tahu dia kasar tren ini ni lalur kan betul ni lalur. Amni ar lalur itu be tulah be general Timor ini. Ya itu ni rabe kuan utama. Malah ni lima lah, lima kan ini. Aku kira siapa be sana ya kontrolmen polis ni ane. Ini hasil rate militer an sana ini tahu bahwe fatwai. Nel motor ni lah segun rate ya be estrada ni ni. Emang dah dulu tu rumus kahat nama ni. Amnen tu, so motor itu be mount lori be tulah katuas ni sesan maka kuasa fort itu amis motor dah tulah ni tambah confident Honda ni be. Ya, mana beriara? Berani, berani be, ane alisir bahan itu tulah. Hah, momentum ada lemah. Ogorah tahu tur, ada lemah dia ni itu ulungnya bulat. Bulat kelas. Eh, pan mati. Okay, itu ni mati lato. Lekluru mati hamrik itu hobe meter ni hobe hendak ini ni, tu kami file file ni pun bokan. Tambah kami hobe motor konsan lah dia, ni lahatin kami tahu dia lekalah. Tambah hasil ni macam ni, force sama ius dia ni makas bos. Ni tahu kat terus mati. Si, tambah kami ni lah lori buat dia, kami ni lah lori buat dia. Mai tu lah los kat terus ni lori buat dia ni macam orang. Katos be, mahu lekluru ho meter bot, ho be ria balong boni ya heran. Jenar hamri kini dia ihune, tu amner tau file file macam dia katos ya umatena. Nampak jenar fuhin darah is fuhin be sintiha sak matet. Wita tau ba dilmu, tam lorman stand dina be. Tezor. Tau ba mana biang dia akuar, hai, mai fuh lorman bot ensen. Brigad barak mau. Nah, aku macam be so brigad. Yang terus peto dek berani. Nah, hello marah macam ni. Tulah mampu buat cerita ni pasti ya kepercayaan sebetulnya. Lah kerja macam lawan ni atau apa ni? Lep, saya fear, fear ni macam. Fear ni macam. Tama be, hanya saya be, kami ni tulah ni konhetan ni mati. Si. Alturan ni itu bosan nak kerja ni. Hanuan fet ni fuhin makulan tulu. Hanuan mana ni fuhin mak be tinan ruah. Nee be. Amin terima kami family kono file berarti kami family tengkei simptom lain dan ni. Tama be, ni karti ana manusia ana. Simptom ane sabe. Experience. Kau la bela fuan tengk mati. Yang dah mesiran betulan ni, ni terparal. Mesma am hokila subaran sana, mesta mana primer kau tengk tiro. Ni tengk tiro. Agora sirah helan ni. Boleh juga mati ni am lah, mas amin tengk tarut. Nak dengar lima, be moment yang mat, parat yang amneri ya be, penting lor saya tu tamu bawa be, aku ntar main tulen ten. Itu ni mak, aku ni farsir masan sen, nak dengar belatin atau apa. Agora ija kau tu ni, agora ija tu jalan. Apa kita tahu be, kapseti ni? Mantap kapseti. Itulah. Si. Kapseti dah datang. Tahu finsi tahu tiap faro be, firkoan yang kami servis Saudi kelak. Tahu tiap ni bawa. Emah hanoi ni mas Saudi di makudar san lah. Arukal, arukli udah. Masih aku minta ni be, awalnya sirah dia ni bawa ni phone sah de. Ida ni kila tahu tau. Tahu. Orang masih depois tiri ni saya dah mahu masuk ni. Iya, nara. Rai telah tentang. Sebenarnya sudah beli untuk motor, para tengah dan kamu sana ingin dia kena dengan anda bilang. Tetapi sekarang mati, oh family mesti mahu. Anu ini dia nampis. Lepas itu bateri kita para tengah lekari kita kunci sini lekari para tengah.
taruh kali ini alen meh suruh hama fuin dalam dia. Misbean fuane. Ana sebelah meeting. Toi tetamat uma biante mah fuin be. Mas momentu ne sorti ne nero musu ene wah. Sasun. Imner la musu. Ami ana la rore. O ami hen ba. To sira mai. Ne sira to 9 horas sidan sana. E am tau kwe ma ko tu ho be. Sin karaun. I de fale am ding sa fil fale mai anton ne sai da ne. Na na la close ne. Tu ne ta pontare la etena sa fan. Sa sa. La mar la kun. Ida silensi ramrike ini mawan matali wan. Ya suri wan ne susifi mati bian susifi solo susifi la tulania mau ane sia. Oh. Mau ane sia fan hela sia ma kuai la tua fan suri wan. Silensi ramrike. Oh. Susifi la tulia. Kau lu kau dah dia ni seni seni umum mana sema pantau ane kuno tu okarari. Apa buka dalaru dal tu lu ida. Dal lah itu ne wan. Sebut dia fan tu kalau ini boleh. No. Fan tu lah ini membe kholati vali budi haloti be. Servisnya bisanya. Ya pehne kene ne kam ene kene se ni no asuru ne bestar mo holati ah momento de sa pulan tabe abril de kare sei ya momento ne mombe de am abril da señora me ana gomes mo sat mai timor be al torre de tele sto san periodo momento pa va usi que la ne mama que señora be seo Seo López, país de Australia, solo. Cierto. Seo López. Me sabo la tiene fulano esa ira. Entende. Yo le sabo repetir en indonesio de Volgar la Contia. Antonio Volgar la Contia, acá repetir una fatiga. Me ves me si baita va contacto ni vamos a poner la de en esa no sido. Y tu mala va la mala. Preocupa mi tenis servicio. Yeah. How come the big, né? Mauni anara mas ala atenta. Zé Fernandes, Zé Fernandes. Zé Fernandes. Para ver quanto tinha na classe. Classe. Oi, mas é bem. Né, a sorma que é momento de levar, né? Sim, sim.